Hello, go back, come back to my channel. Hari ni kita akan main The Baby in Yellow lagi, part 2. Naik tu pula. Seram kan? Kena ambil kucing kan? Dashing. Look, isn't it funny? I thought you not to do that. Seram kan? Kita press here to start. Okay. Sekarang kita main seram lagi. Kita buka suara kuat sangat. Okay dah. Sekarang apa jadi pula? Mana baby tu? Ah! Apa baby ada kat sini? Saya ambil botol. Okay, jom BM. Nak pergi tandas. Jangan tengok macam tu. Wih, dia buka. Apa ni? Tak tahu lah. Jom kita pergi. Apa yang member terbang? Oh, terima kasih lah. Asyik bayar dia. Jadi dia ya. Wah! Apa jadi tadi? Janganlah gelap. Kita di sini lah. Haa. Ish. Tidur je lah sini lah. Baby kan tidur situ je ke? Oh. Asyik hide. Dia tak nak hide. Nah. Lah garang ni lah. Sana. Oh, tak ada. Okay. Apa ni? Dah tak tahu. Ini tak TV. Kunci. Takut yang tadi. Apa pula ni? Wow. Dah nombor 3. Yes. Okay. Tunggu part 3.